mengajak beramai-ramai ahli perban menyertai pertandingan tersebut. Debat bukan semata-mata melatih kepentahan berbicara, tapi juga melatih kebolehan mahasiswa untuk pertandingkan idea dan melihat isu-isu daripada pelbagai konteks. Selain itu, tahun ini juga kita adakan dengan tema kenegaraan, yang mana diharapkan dapat menyemai rasa kasih dan sayang kepada negara, juga menyemai nilai-nilai patriotisme, juga mengetahui isu-isu semasa yang sedang berlaku di negara kita walaupun kita berada jauh di tanah orang. Harapan saya, semoga pertandingan ini akan dapat menghasilkan graduan mahasiswa daripada Timur Tengah yang cemerlang, bukan hanya daripada aspek pelajaran tapi juga cemerlang daripada sudut-sudut lain. Selamat maju jaya, satu permai satu hati. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.